Batu-batu set-set pomel tu. Ni kat kedai apa? Kedai minta ayah ni. Bagi-bagi ni minta tolong mai belakang set-set pomel tu. Mai tolong-tolong kat kedai Zen. Buat tinggi-tinggi cari pak salih tu. Minta tolong belakang tu pomel-pomel tu. Oh,
Minta laruan ke tepi, minta laruan ke tepi. Pikirin, pikirin. Dia pegang gini. Wah.